warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ani Afham bin Muhammad Arifin, pemegang kad metrik 13DKM20F1118 dan ahli kumpulan saya iaitu Nur Anik Zikri bin Azhari yang memegang kad metrik 13DKM20F1085. Pada video kali ini, kami akan menerangkan tentang praktikal task yang kedua, iaitu mengenai aliran. Objektif praktikal task ini adalah mengenai hubungan antara diameter pipe dan kelajuan bendalir yang mengalir melaluinya, dan juga terangkan mengenai hubungan antara kelajuan dan tekanan cecair yang bergerak. Seterusnya, task instruction. Yang pertama, enter the link above into the address bar. When the web page open, click run now. Apabila tekan link ini, ianya akan terus pergi ke muka hadapan seperti ini. Saya serahkan bahagian itu kepada Anik Zikri. Dan yang kedua, click the flow tab at the top of the window. In the top right corner, there are pressure and speed gauge that can be dragged to any location on the screen. Clicking the checkbox next to ruler in the yellow box at the top right of the screen will cause a ruler to appear. Maksud dia, klik tombol flow ataupun aliran di bahagian atas tertingkap di penjuru kanan. Penjuru kanan sebelah atas. Itu di sini ada pengukur dan tekanan dan kelajuan. Tekanan dan kelajuan yang boleh diseret. Ianya boleh dialih dengan menahan. Okey, yang ketiga, measure a record the diameter of the pipe as well as the pressure and speed of the water flowing through the pipe. Maksud dia, ukur dan catatkan garis pusat pipe dan juga tekanan dan kelajuan air yang mengalir melalui pipe. Disuruh ukur. Yang keempat, the handle on various part of the pipe can be clicked and dragged to charge the diameter of the pipe at each location. Manipulate the pipe diameter at different location so that one part has a very narrow diameter and the other part has a wide diameter. Maksud dia, pada bahagian pipe boleh diklik dan diseret untuk mengubah diameter pipe di setiap lokasi. Manipulasikan diameter pipe di lokasi yang berbeza sehingga satu bahagian mempunyai diameter yang sangat sempit dan bahagian yang lain mempunyai diameter yang sangat luas. Yang terakhir, measure and record the diameter, speed and pressure at a point where the pipe is very narrow and at a point where the pipe is very wide. Maksud dia, ukur dan catat diameter, kelajuan dan tekanan pada titik di mana pipe sangat sempit dan pada titik di mana pipe itu sangat luas. Seterusnya, saya akan serahkan kepada Anik Zikri bagi penerangan di dalam link tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Anik Zikri bin Azhari, memegang kad matrik 13DKM20F1085. Sekarang saya akan menyambung perbincangan dari Muhammad Anik Afham. Di sini terdapat pengukur kelajuan, tolok tekanan, ruler dan lain-lain. Diameter yang akan digunakan ketika ini ialah diameter yang kecil. Kita kecilkan
kesemua diameter dari hujung ke hujung pipe. Gunakan ruler iaitu pembaris untuk mengukur diameter, dan diameter bagi pipe ini ialah 1 meter. Sekarang, kita ambil pula pengukur kelajuan dan letakkan pada aliran air pipe ini. Pastikan titik pengukur berada tepat pada aliran air. Ambil pula tolok tekanan dan letakkan juga pada aliran air ini. Kelajuan aliran air yang kita dapatkan di sini ialah 6.4 meter per second. Dan tekanan pula ialah 106.594 kilopascal. Sekarang, kita akan reset semula simulasi ini untuk kita mengukur dan merekod pada diameter pipe yang lebih besar. Seterusnya, besarkan diameter pipe itu dan mengukur menggunakan ruler sehingga 3 meter. Kita ulang langkah-langkah sebelum ini, iaitu ambil pengukur kelajuan dan tolok tekanan untuk diletakkan pada aliran air pipe itu. Kelajuan yang dihasilkan oleh aliran air itu ialah 0.7 meter per second, dan tekanan adalah 1126.193 kilopascal. Catatkan kesemua nilai-nilai yang telah dihasilkan oleh simulasi ini ke dalam report. Kesimpulannya, semakin bertambah diameter pipe, semakin berkurang kelajuan aliran air. Dan kesimpulan yang kedua ialah, semakin bertambah kelajuan aliran air, semakin bertambah tekanan yang diberikan di dalam pipe. Sekian sahaja dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.